Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, motor ni tak hidup. Jadi kita kena tinggal. Selamat tinggal, bye-bye. Okey, so kita teruskan perjalanan kita nak pergi ke KL. Nanti saya sambung lah. Kita nak kena setting dulu. Semoga dipermudahkan segala urusan. Okey geng, kita nak gerak. Dah makan dah. Dekat Terengganu ni. Belum keluar lagi. Sekarang pun dah pukul 10 lebih. So motor pun tadi breakdown satu, tak jadi dah nak ride. Kita jumpa di next ride insyaAllah. So saya pun nak gerak dengan slow. Cuaca pun comel. Nanti kita sambung. Okey, ni laju ni. Oh, baik. Okey, nampak gayanya laju sangat tadi. Signal jatuh. Signal jatuh. Jatuh bang. Aduh. Awak ni laju ngat apo? Oh, ni laju. Oh, pakai gang gajah hok. Ha? Gang gajah. Apa gang gajahnya? Tak guna. Ha, kuat kan? Masuk dalam boleh. Ha, jangan aku. Baik ke? Oh, pomeng kita ada. Pomeng ada. Ayahku ada. Ya. Macam mana aku? Okey. Alhamdulillah setakat ni tadi terpaksa tadi di sebuah motor. Oh, yalah. Kerana ada masalah. Bateri punya sistem. Ya, yeah, ya. Kita hari ni bertujuh jelah. Ah, bertujuh jelah. Okey, okey, okey. So, insya-Allah lepas pada ni perhentian kita lah di Gambang. Gambang yeah, terbaik yeah. Ayahku, terbaik. Okey, cantik. Terbaik. Ah, ni para rider kita. Terbaik. Hai, okey. Bang. Terbaik. Sekarang berehat di Hentiang Paka. Ah, kita berehat di Hentiang Paka. Minum air, minum air. Okey. Saya pun rehat dulu. Duk memang berat sikit kalau highway. Kalau Gianan duk berat tau. Duk kalau highway kalau. Duk bukan mainan highway. Bukan mainan highway. Bukan mainan highway bang. Bukan mainan highway. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Menu. Ha? Menu nengung. Menu nengung. Rasa macam nak update pada. Aduh. InsyaAllah 790 tak? InsyaAllah 790. 790. Terbaik, terbaik, terbaik. Potong yang tu eh. Terbaik, terbaik, terbaik. Okey, okey, kita rehat dulu. Nanti kita sambung. Ni laju, boh. Ni memang laju. Dia 750. Tapi pakai rantai. Kalau tengok pakai rantai. Haa, ah, nampak? Oh. So, nanti kita akan sambung. Perjalanan highway ni tak ada apa sangat. Kita cuma rehat-rehat je. Lepas sampai destinasi, kita, saya ambil gambar. Bagi boh. Jom. Yang penting ni, ada aku cuk. Terbaik. Tiga pegang, pegang Ezu. Panas tak? Panas kan? Berapa ya? Tadi 17. Ha? Tadi 17 dah. 17 ya? Siapa buat dia ranting ni? Oh. 17. 17. Oh, bumi kau apa? Bujar ni. Kancil. Okey. Kita rehat kejap. Ya, jom kita. Okey, so kita nak pergi makan dekat Temeloh. Ha, makan dekat Temeloh. Lepas tu selesai dah. Okey, let's go. Makan dekat Kancil. Ah, Kancil. Bukan makan Kancil, makan dekat Kancil. Alright, so kita dah sampai Temeloh. Nak cari kedai tu lah.
Okey, so lepas ni kita akan berhenti kedai tu dan kita makan. Lepas tu baru kita teruskan perjalanan ke Kuala Lumpur. Okey, tak jauh dah KL ni, dalam 100 km macam tu lah, something kan, satu lebih macam tu lah. And so dekat Terbalu ni cari kedai makan. Kat mana boh? Apa boh? Apa ini tadi bahas minyak tadi. Oh, ni apa lah, kena cari nasi yang mengenyangkan. Ya, macam ni. Ya. Sekarang ni kita alhamdulillah sampai dekat Kuala Lumpur. Jadi kita nak makan dulu. Makan dulu eh. Lapar boh. Hadi. Hey Hadi. Okey. Okey, kita terbaik. Kita berada di Kancil Raja Pating tak? Kancil Raja Pating. Jom kita makan dulu. Lapar boh. Daripada tadi duk makan. Makan dulu lah. Lapak. Tengoklah apa yang ada. Jom. Okey geng. Ada makan kenyang dekat dengan mana lah? Kancil Raja Pating. So kita nak gerak. Kita nak gerak, nak balik. Air busa tu bukan eh. Air busa tu bukan. Beres Syah? Kenyang? Syahid? Beres Syahid? Beres terbaik. Anjong kita terbaik. Ayahku? Beres eh? Baik. Okey, jom kita nak siap-siap. Kita nak gerok. Nanti kita sambung. Okey geng, kita nak gerak ke KL. Okey, makan pun dah kenyang. So kita jalan ke KL. So berhenti seterusnya dekat Ketin Sempah and then nanti kita jumpa dekat sana. Okey. Benda ni tak ada sangat benda menarik. Alhamdulillah makan situ boleh lah tahan. Makan tadi tak sempat lah nak shoot video pasal semua orang lapar. Okey, kita akan bersambung di tempat destinasi seterusnya. Alright, jom. Okey geng, sekarang berada di Ketin Sempah. Baru sampai. Semua ada. Ini kita rehat dulu. Lepas ni kita terus tem. Ya tak? Ada lagi depan tu. Ha, boleh deh. Lepas ni kita terus pergi jalan teruskan. Teruskan perjalanan ke KL lah. Alright. Terbaik geng. Jom. Nanti saya sambung. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never
be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back in your room. Okay, kita ada dalam bandar KL. Kita masuk kanan, nak pergi balik ke bilik kejap. Eh, simpan-simpan barang. Lepas tu kita mandi-mandi, lepas tu boleh lah kita tubik keluar kan. Boleh-boleh minum air. Cantik eh, jangan datang cantik lah. Ok, dah sampai mana tak tahu. Kampung baru lah. Ah, Akar Hotel sini. Ok, Akar Hotel. Kita orang stay kat Akar Hotel. Itulah and suka duka datang ke KL. And then sekarang ni kita dah sampai dekat KL. So apa lagi, cari bilik penginapan, nak rehat dulu tubuh. Penat eh. Adi okey? Okey. Syah? Okey. Okey, terbaik eh. Bateri GoPro dah habis. Habis. Kebetulan sampai KL habis. Aduh, rugi. Okey, so kita ambil kunci. And then kita pergi tidur kat sana. Tapi bukan tidur lagi lah. Orang kata apa, baru nak repacking barang, apa, nak simpan barang dulu. So kita orang nanti aktiviti malam lah. Jadi burung hantu. Kita akan jumpa nanti, okey. Apa-apa menarik saya akan sambung. Jom. Eh, apakah ini? Mesin lah. Siling saja, boleh tukar di kaunter hotel. Tukar dalam lah. Kena cakap KL. Sampai KL, cakap KL. Tak ada. Tak ada. Terganu tak ada. Kita KL lah. Kita pergi tukar dalam. Cakap nak RM3. RM3 nak beli air vending machine. Ya, tolong kali ya. RM3 juga. Oh, ni dia punya. Baik, dua ya. Alright. Thank you. Okay. Duit kecil. Duit. Okay gang, pergi air sekejap. Nanti sampai minum air. Okay, kunci dah dapat. Jom nak berok. Lepas tu, nak berok. Ha? Bilik sana kot. Tu kita pergi parking motor. Haa, macam parking rumah lah. Parking rumah kita bawa relax. Eh, nak curi motor. Okay, jom. Alright, dah sampai dah. Awal cek air lah. Dah berak ke? Belum ni. 5 beri kot. Bilik comel. Dapur pun ada. Terbaik geng. Abang ni dalam bilik. Kamu nak? Kamu tanya. So kita dekat je kapal baru. Ha, tengok. Duduk kereta lah. Okay geng, so nak pergi makan dulu. Nanti lepas makan nanti kita pergi tempat lain macam biasa. Bismillahirrahmanirrahim.
dah sampai dekat Rosedale. Okey. Meja luar comel ya? Ha? Meja luar comel dah. Masuk dulu, masuk dulu. Oh. Duduk. Okey geng, nanti kita makan dulu, lepas ni kita sambung. Jom. Okey, tengok. Kita kena order ni. Nak makan. Ayam dengan payang siti belum sampai lagi. Belum sampai lagi. Ikan kalu. Terbaik, terbaik, terbaik. Ikan Solomon, Solomon. Solomon? Ah, kita order sekah punya. Di sini ada ada kerapu dengan. Tapi kalau tengok, tengok pada gaya nasi dah cukup ni. Dah cukup. Nona saya dah cukup tu. Ini malam hang tu. Nasi kandar mamak pula. Siap. Macam dah cukup je. Cukup. Lepas ni kita ada makan lagi. Ah, boleh. Nasi kandar. Nasi kandar. Terbaik. Goreng. Maggi goreng. Terbaik. Ini maggi goreng ke capati ke tosik ke. Boleh, boleh, boleh. Okey, nanti dia makan dulu sambung lepas ini. Okey, geng. Selesai makan, jom. Nak gerak ke ambil gambar kejap dia. Kita dah sampai depan KLCC. Ha, nak ambil video ni ni ni. Kereta nak ambil video. Di, bagi di. KLCC boy. Barang tak ada ke pun? Tak ada. Oh. Sini ada. Okey, so kita. Okey, kita parking kat sini je ambil gambar. Alright. Baik lah geng. Malam-malam ni ada aktiviti benda. Kita buat video lah pasal lepak dekat bandar kan. Cuba jarang datang. Saya tak ijok. Mesut, mesut. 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 Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless. Anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen. The scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Okay, so kita orang nak pergi ke Ceras. Nak pergi minum air. Ha, lepas makan minum air kan. Okay, so santai-santai je. Perut dah kenyang, tak apa kan. Ha. Lagipun KL ni kita tak tahu nak pergi ke mana kan. Kita malam ni aktiviti kita pusing-pusing. Dah bergambar dekat KLCC tadi. Lepas tu tengoklah apa yang kita boleh buat dekat sana. Okay. Nanti apa-apa menarik saya akan sambung lah, okay? So highway, highway, highway. Datang KL pun highway, highway je. Okay, jom. Okay geng, sampai dah. Haa ni. Nasi kandang pula. Nasi kandang stadium. Lepas apa kena. Lepas kena nasi kandang eh. Nasi lauk kita pun kena nasi kandang. Nasi kandang? Haa. Tadi pun makan. Tadi breakfast lah. Haa tu. Okay, jom, jom, jom kita minum air dulu. Nanti kita sambung, jom. Alright, jom. Okay.
ada dua orang. Dengar ada belakang ni. Ram ram ram. Ada ada ada. Ada juga bawa dia balik dah. Ngata dah. Allah. Allah, ngata dah. Malam masih muda.